Salamat tak lu tu. Happy birthday to you. Tu as nama muli ni tu. New Year. Happy birthday New Year. Happy birthday New Year. New Year 2020. Banyak sayang tu muka tu. Macam aku yang pantat. Melihat aku ya. Banyak tak nak. Mungkin pun patut je. Iya, melihat. Jelas lang tenang. Hai. Hai. Masih. Iya, zon. Ayuh. Kita lagi. Nih, batnya. Ceri muda. Ah. Banyak. Bro, bro, bro. Lang lang talin lang sumat tungat talin lang. Ah, yes, sir.